cap al port d'aigua. Uapa das Charshwar. Ha! Cap al port. Galaita. Da. Takar. Hatasha. Kapalpur sasa. Na kwaita haita. Charge tam han yakikata. Udam chartasu majish yaka. Chas kanhi. Tuta chas kani waidam. Oh!
Sayakan. Mu shaskanim shaja.
Malshazar. Shaskani ti waidam. Guarsta takar. Machi kapalpur gal. Nu da harha. Malshazar. Alhumansim, da Sushalhai. Swasar, wana. Udan, da Guach. Tam Malshazar. Guanarch. Manu da la Seua. Na Malshazar. Charta laikwa. U Swasar. Guan. Urus. Salwaya.
Ni. Winja!
batalla, majestad. Vaya, pa.